atau perpecahan dalam kalangan umat Islam. Oleh demikian tuan-tuan. Bila kita membaca uh, cerita berkaitan dengan para sahabat Nabi berbeza pandangan ataupun mereka bersengketa uh, berperang dan sebagainya. Maka kita kena hadapi kita kena membaca dengan penuh berhati-hati agar kita tidak mencela mereka. Mereka telah berlalu uh, zaman mereka telah berlalu. Jadi janganlah kita korek balik untuk kita mendapatkan satu apa kita kata satu pandang sisi yang yang sebenarnya adalah tidak tepat secarakan tajuk yang berkaitan dengan perselisihan para sahabat maka kita yang tidak terlibat dengan perselisihan mereka itu jangan kita jangan kita bawa satu benda yang yang kita tidak faham sebenarnya tetapi kita apa kita cuba bawa satu benda yang boleh menyebabkan kita benci sahabat menyebabkan kita salahkan sahabat menyebabkan kita nak apa kita nak uh, pertahankan pandangan kita yang tidak tepat itu sedangkan telah berlakunya ijma' dalam kalangan sah sahabat untuk melantik Sayyidina Uthman sebagai khalifah pertama tiba-tiba kita masih membahaskan perkara itu sedangkan para sahabat telah selesai dan dalam, dalam kalangan mereka ini satu benda yang perlu kita uh, bersikap terbuka uh, perlu kita redah dengan apa yang telah berlaku bismillahirrahmanirrahim wasallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammad Firman Allah Subhanahu wa taala wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fikum rasuluh wa may ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratim mustaqim Bagaimanakah kamu menjadi kufur sedangkan ayat-ayat Allah dibacakan kepada kamu dan di antara kamu ada rasulnya dan sesiapa yang berpegang teguh kepada agama Allah maka sesungguhnya ia telah diberikan petunjuk kepada jalan yang lurus Saudara-saudari sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, sekarang sudah menjelang zaman moden, masih ada hamba-hamba Allah yang berfikiran kolot kononnya perbalahan, peperangan, pertumpahan darah di kalangan para sahabat Nabi tidak boleh digali semula. Ini semua adalah kembali kepada bid'ah aidalatus sahabah yang menghukum seluruh sahabat Nabi sebagai adil. Inilah pemikiran kolot dan ketinggalan zaman. Mari kita semak kata-kata Syekh Mahmud Abu Rayyah sendiri kawan Muslim Mesir yang menyarankan penilaian para sahabat Nabi yang hendaklah dilakukan secara individu bukan secara kolektif dalam kitabnya Adwa'ul ala sunnatil muhammadiyah dalam muka surat ke-312 di sini ada satu penjelasan yang amat penting kalau anda baca saya rasa sudah cukup untuk menyingkirkan fahaman kolot bahawa semua sahabat Nabi dipukul rata sebagai udul atau terlalu adil. Beliau menyatakan la naqsidu wa aymullahi annana la ahadan bisu'in min 'indina. Kami sama sekali tidak berniat untuk menimpakan keburukan kepada sesiapa pun di sisi kami. Wa innama linubayyina bi ghairi harajin amru sahabati ala haqiqatih bahkan tujuan kami hanyalah menjelaskan tanpa keberatan hakikat perkara para sahabat wa annahum unasun minan nas fihim albarru wal athimu bahawa mereka semua seperti manusia lain ada yang baik dan ada yang berdosa wasadiqu wa ghairu sadiqu ada yang benar dan ada yang tidak benar wa annahum kanu ya'ishuna fil hayati wa biha kama ya'ishun nasu wa dan bahawa mereka dahulu hidup di dunia ini dan menikmati kehidupannya sebagaimana manusia lain hidup dan menikmatinya wahazakulu la yadurul islam fi shay, wa in nadyaahu li yushriq min kitabihil azim ala nasi ila yaumiddin semua ini tidaklah memudaratkan islam sedikit pun bahkan cahayanya terus memancar kepada manusia daripada kitabnya yang agung hingga hari kiamat maknanya menilai para sahabat secara adil, mengakui ada yang benar dan ada yang silap, tidaklah mencacatkan agama. Ini disebabkan tonggak Islam ialah wahyu. Al-Quran dan sunnah yang sahih bukanlah reputasi individu. Maka hendaklah kita mencegah hulu, iaitu pengkudusan buta dengan membuka ruang islah pembetulan lalu menegakkan keadilan wacana ilmiah. Seterusnya, Inna amra idalati jami' as-sahabati amrun khatirun. Sesungguhnya persoalan keadilan seluruh sahabat adalah perkara besar lagi serius. Kasural kalamu fihi banyak bicara timbul tentangnya. Wa qala mirau haulahu fi kulli al-'usur. Perdebatan mengenainya berpanjangan sepanjang zaman. Bahwa min ajli zalika yastahiqul ihtimam wa yahtaju ila al-inayati hatta ya'tadila al-ra'yu fihi wa al-ikhtilafu 'alayhi oleh itu wajarlah ia diberikan perhatian memerlukan penyantunan ilmiah agar pandangan berhubung hal ini menjadi sederhana seimbang dan hilang perselisihan padanya baik dalam perenggan ini pula pengarang menyatakan umat Islam banyak berselisih tentang keadilan sahabat padahal Menurutnya isu ini telah diputuskan oleh Al-Quran dan Rasul Maka tidak sepatutnya menjadi bahan pertengkaran Beliau mengkritik golongan yang berlebih-lebihan hingga memutuskan semua sahabat itu adil Termasuklah yang terlibat dalam fitnah atau yang Al-Quran sebut munafik. Akibat gulu itu mereka melarang sebarang kritikan terhadap mana-mana sahabat dan mengharamkan keraguan riwayat mereka. Sesiapa berbuat demikian, pengarang menuduh sebagai fasik. Inilah bahayanya. Apabila kesalahan yang dilakukan oleh para sahabat diwajarkan secara zalim atau tidak kena pada tempatnya. Misalnya Muawiyah yang memerangi Ali dianggap tersilap tapi mendapat satu pahala. Pahala apa lagi kalau sudah menumpahkan darah puluhan ribu orang memerangi khalifah yang sah. Wahaza la amruka israfun fi thiqati. Padahal demi umur ini adalah berlebih-lebihan dalam memberi kepercayaan. Wa ifratun fit summa huwa ghayra dhalik dan melampau dalam penilaian di samping itu ya ta'aradu ma'a ma ja'a fil kitab wa sunnati fil adillatil qawiyyati wala yattafiqu wat tabai' al bashariyah ia bertentangan dengan apa yang datang dalam kitab dan sunnah berdasarkan dalil-dalil yang kuat dan tidak selaras dengan tabiat kemanusiaan innal qawla bi'adalati jami'i sahabati wa taqdisa kutubil hadis sesungguhnya menyatakan adil semua sahabat dan menyucikan kitab-kitab hadis iaitu menyucikan kitab-kitab hadis secara tanpa kritik yarji'u ilaihima kullu ma asaba al-islam min tu'anati a'da'ihi wa diqi suduri zawil fikri min awliya'ihi kembali kepada kedua-dua hal inilah seluruh tuduhan musuh-musuh Islam dan sesaknya dada para pemikir daripada kalangan para pendukungnya. Golongan terpelajar mahukan kejujuran metodologi. Larangan kritik para sahabat merosakkan keyakinan para pelajar. Bukan kerana mereka anti hadis tetapi kerana mereka adalah anak-anak muda pro tabayud Maka janganlah merosakkan minda umat Islam. Pernyataan pengarang ini tepat dari segi nas, akal dan metodologi Doktrin bahawa semua sahabat pasti adil dan semua kitab hadis suci dari dikritik ialah hulu epistemik yang bertentangan dengan Al-Quran, sunnah dan fitrah ilmu. Jalan yang paling selamat, hendaklah hormat tanpa kultus, kritik tanpa caci dan tabayyun berasaskan kaedah ulama. Ini bukan menjatuhkan Islam. Ini cara paling jujur untuk menguatkannya. Mari kita lihat contoh yang lain dalam kitab Tarikh Tabari, jilid yang ke-10, Buka surat 58. Imam Tabari menyatakan فَمِمَّا لَعْنَهُمُ اللَّهُ بِهِ عَلَى لِسَانِ wa وَأَنْزَلَ بِهِ كِتَابًا Maka yang dilaknat ke atas mereka oleh Allah melalui lisan Nabi-Nya dan kitab yang diturunkan ialah قَوْلُهُ firman Allah وَالشَّجَرَةَ الْمَلْعُونَةَ فِي الْقُرْآنِ dan pohon keturunan yang dilaknat di dalam Al-Quran wa nukhawifuhum fama yaziduhum illa tughyanan kabira dan kami beri ketakutan kepada mereka semuanya itu tiada memberi kemajuan kepada mereka melainkan dengan kekufuran yang melampau surah al-isra ayat yang ke-60 imam tabari melanjutkan tafsir ini dengan menulis wala ikhtilaf baina ahad annahu arada biha bani umayyah tiada perselisihan antara sesiapa pun bahawa maksud firman Allah iaitu tentang pohon terkutuk dalam surah al-isra tersebut adalah bani umayyah Al-Quran sendiri mengutuk Bani Umayyah yang dikepalai oleh Muawiyah bin Abi Sufyan kemudiannya Yazid bin Muawiyah sedangkan konsep keadilan sahabat yang diajar oleh penganut Ahl Sunnah mengajar umat Islam bersolidariti bersama kelompok manusia yang dikutuk oleh Allah ini rosak generasi masyarakat rosak generasi para pelajar tuan-tuan kalian agama ini haruslah berdiri atas wahyu bukan mitos pendewaan manusia jalan yang benar ialah menilai sejarah para sahabat secara adil, mengakui jasa besar mereka sambil menepis kesilapan. Ini tidak merosakkan Islam. Cahaya hidayah datang daripada Al-Quran dan sunnah yang sahih, bukan daripada kemaksuman kolektif para sahabat Nabi. Maka hendaklah kita menjadikan umat yang berdeka pemikirannya, iaitu umat yang menjadikan agama ini berdiri atas wahyu, bukan mitos pendewaan manusia. Meneliti riwayat, menimbang sejarah, lalu berpihak kepada Al-Haq. Dengan itu, Islam tidak menjadi lemah. Sebaliknya, makin bersih, adil dan meyakinkan. Bertemu lagi dalam episod akan datang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wahai Ali cahaya abadi Engkau pemimpin yang dilupai Ya Rasulullah kami merindu Warisanmu hilang berlalu waktu Di bawah pohon sejarah berdarah Sakifah tinggal luka dan marah Ya Rasulullah kami merindu Warisanmu hilang